Hai, welcome to TCO. Ada apa-apa yang saya boleh bantu? Atau nak beli telur yang mana satu? Awak assessment kat sini ke? Akak nak tengok-tengok je. Awak tak payah kacau akak eh? Akak ni kenapa? Saya kak, telekong ni paling hot sales. Material jenis premium polyester ada cooling effect. Kalau akak beli hari ni, akak dapat diskaun tau. Eh awak ni dik, kan akak dah cakap akak tak nak beli. Akak nak tengok-tengok je. Awak bagi diskaun pun, akak tetap tak nak beli. Yelah kak. Hai kak, akak nak cari telekong macam mana? Kak? Sorry. Ya kak, akak nak beli telekong macam mana? Akak nak beli 5 telekong depan mata akak ni. Boleh tak, dek? Oh, serius lah kak? Akak nak beli 5 telekong ni? Okey, kalau macam tu, jom ikut saya pergi ke kaunter bayar. Akak ni, tadi saya nak surf tak nak. Tapi bila lelaki surf, beli sampai 5.